Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera selamat pagi. Terima kasih kerana bersama kami. Alhamdulillah pada pagi ini sudah tak sedar Ya, ya. sudah pun uh, habis minggu kita uh, melunaskan tanggungjawab kita di bulan Ramadan. Alhamdulillah uh, tanggungjawab kita berpuasa dan juga untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini. Selamat pagi Malaysia. Anda bersama saya Ismail Anan dan juga saya ada Arifin. Terima kasih sekali lagi untuk anda yang memilih untuk menonton Sialan Selamat pagi Malaysia hari ini bersama kami berdua sehingga jam 10 pagi. Yeah. Uh, jadi macam biasalah permulaan siaran pada pagi ini kami nak bawakan kepada anda berkenaan mm. perkembangan berita yang terkini dan juga semasa tapi bukan di sini sebabnya uh, perkembangan berita itu ada di sana. Okay, jom kita <laughs> jadi ke kita sana. nak bawa anda ke sana. Ya, yeah, okey. Kita mulakan dengan perkongsian ini uh, apa kata kita uh, berikan tumpuan berkenaan tentang uh, atur cara dan juga uh, gambaran uh, penumpuan kepada Yang di-Pertuan Agong dan Raja Pemaisuri Agong uh, berkenaan berangkat ke Madras Ber buka puasa bersama pemimpin kerajaan perpaduan serta wakilan asing di Istana Negara pada malam tadi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri Datuk Seri Dr Wan Azizah Wan Ismail hadir pada majlis tersebut juga dengan barisan kabinet yang berbagai ketua konstitusi negara dan juga pimpinan tertinggi negara serta seterusnya menunaikan solat maghrib berjemaah bersama tetamu diimamkan oleh Datuk Munir Mat Saleh di surau utama Istana Negara. Ya, ini merupakan majlis buka puasa pertama yang di Ketua Agong Sultan Ibrahim. Uh, saya yakin lebih banyak lagi lepas ini program-program uh, yang akan dilaksanakan yang akan mengumpulkan uh, pemimpin tertinggi negara uh, untuk memastikan agar keakraban UKWA itu sentiasa terjalin. Okey. Uh, berkenaan cerita itu juga kita berikan tumpuan uh, pada ketika ini. Uh, ini pengumuman yang dilakukan oleh Kementerian Sumber Manusia Berkenaan rangka kerja dasar sumber manusia yang diumumkan oleh menterinya Stephen Sim. Uh, rangka kerja dasar sumber manusia 2024-2025 20 bakal diumum pada Mei ini. Tambah beliau, kementeriannya dalam fasa untuk mendapatkan maklum balas daripada pihak berkepentingan dalam usaha membangunkan rangka kerja lengkap. Dan Sekretariat dalam konteks ini telah pun memberikan pembentangan tentang rangka kerja dasar sumber manusia dan ingin melihat kepada jurang-jurang ataupun kesenjangan yang ada pada dasar pada masa kini. Ya, ia juga termasuk isu pemegasaan wanita, usaha untuk merancakkan pasaran pekerjaan baharu hmm. dalam industri hijau dan juga kecerdasan dasar pintar AI yeah. uh, sesi lebat urus dihadirkan sebanyak dihadiri lebih seribu pihak berkepentingan uh, termasuk sektor awam dan juga swasta. Okey, itu Bye. pekerjaan uh, rangka kerja dasar sumber manusia yang dijangka diumumkan pada Mei ini. Mm -hmm. Kita berikan tumpuan seterusnya uh, setelah uh, kejadian dan juga situasi yang berlaku di uh, Bukit Broga Sumenyih Selangor. Bagi laluan pendakian Bukit Broga Sumenyih uh, bermula 8 Mac uh, akan ditutup sementara uh, sehingga ke suatu tarikh yang akan dimaklumkan kelak. Ini dinyatakan oleh Pengarah Jabatan Perhutanan Selangor. Jadi diharapkan agar mereka yang melakukan perancangan untuk ke kawasan tersebut atau ke kawasan berhampiran elakkan daripada kawasan-kawasan tersebut kerana sudah pun ditutup dan juga arahan ini bersifat mandatori oleh pihak autoriti dan jangan kita sesuka hati melanggar peraturan dalam konteks yang kita mematuhi supaya tidak ada nyawa-nyawa yang berisiko disebabkan kejadian yang tidak diingini ya betul um, Okey, perkembangan seterusnya kami nak bawa kepada anda uh, ini berkenaan dengan uh, yang amat berhormat Perdana Menteri ya. uh, menerima kunjungan uh, hormat Menteri Luar Negeri Negeri, Negeri Argentina uh -huh. uh, di mana um, Diana Mondino uh, melawat yang amat berhormat Perdana Menteri di pejabatnya semalam menerusi hantaran di Facebook beliau berkata pertemuan tersebut membincangkan perihal perdagangan dan pelaburan tenaga boleh baharu ekonomi digital Pertanian dan Industri Halal selain pelanjutan tempoh visa. Dan juga sedikit sebanyak berkenaan dengan soal konflik palestin israel di mana Datuk Seri Anwar menggesa agar Argentina mendukung usaha mencapai gencatan sejata dan menyalurkan bantuan kemanusiaan di Gaza. Okey, Argentina juga merupakan salah sebuah negara rakan dagang bagi Malaysia dan juga negara kita dalam konteks untuk kita memantapkan hubungan antara kedua-dua negara. Dan ini pengumuman oleh Yang yang berhormat Menteri Pendidikan, kandungan media sosial perlu ikut garis panduan. Guru yang uh, di mencipta kandungan media sosial uh, perlu menjurus ke arah pendidikan. Ini dinyatakan oleh Menterinya sendiri. Kandungan tersebut juga perlu mengikut garis panduan yang telah ditetapkan. Ya, yeah, uh, beliau mengulas kenyataan pengurusi Forum Kandungan Komunikasi dan Multimedia uh, Malaysia (CMCF) uh, Rafiq Razali yang mendesak yeah. guru supaya tidak menjadikan pelajar mereka sebagai kandungan di media sosial, terutamanya jika tanpa kebenaran ibu bapa. Uh, kita faham sekarang ni ada banyak hmm. kan uh, platform media sosial yang um, memberikan kebebasan untuk mana-mana individu untuk yeah. berkongsi, uh, untuk menyebarkan maklumat, tapi kadang-kadang uh, tidak mematuhi beberapa etika mungkin tidak diketahui oleh mereka uh, seperti tidak menutup atau tidak memaparkan gambar kanak-kanak ataupun wajah kanak-kanak tersebut itu tidak dibenarkannya uh, dari segi undang-undang sebenarnya melainkan mendapat uh, konsen ataupun uh, kebenaran daripada ibu bapa tersebut uh, jadi kita perlu berhati-hatilah sebabnya kita nak elak um, jenayah cyber dan sebagainya kan bahaya ya. sekarang ini hmm. jangan risau followers berturun ya. kerana um, ada banyak lagi kandungan boleh lakukan uh, potong bawang memasak dan menyediakan hidangan <laughs> untuk berbuka puasa pun boleh menjadi isi kandungan yang bermanfaat dan juga berfaedah. Malah um, ya kalau diikutkan uh, guru ini sebagai pendidik boleh berkongsi uh, ilmu, kemahiran dan juga pengalaman tanpa menggunakan anak-anak murid sebagai subjek yang dimasukkan dalam isi kandungan dan juga penyiaran media sosial tersebut. Yeah. Jadi uh, dunia semakin kreatif, mm -mm. media sosial semakin kreatif. Jadi terpulang kepada kita untuk menggunakan kreativiti untuk mendapatkan dan juga hasil daripada tujuan Ya, jadi itu antara yang diumumkan oleh yang berhormat Menteri Pendidikan. Banyak akan kita kongsikan pada hari ini pastinya juga bercerita berkenaan tentang bagaimanakah proses untuk kita memastikan agar uh, pendaftaran padu mm, ya, yang mm. akan berakhir pada hujung bulan ini yeah. seperti yang oleh Menteri Ekonomi bahawasanya uh, akan ada pendaftaran dan juga kemas kini berkala yang akan dilakukan oleh pihak kerajaan tetapi sesiapa yang tidak mendaftar sehingga hujung bulan ini berkemungkinan akan terlepas sebarang bentuk subsidi dan juga Bantuan yang akan diumumkan oleh pihak kerajaan. Jadi ambil masa ini untuk melaksanakan kemaskini padu dan juga pendaftaran padu. Ya, betul. Selain pada itu, juga hari ini kita akan bawakan uh, topik ya. yang menarik, bagaimana untuk kita mengeratkan hubungan kekeluargaan di bulan Ramadan ini. Uh -huh. uh, sebabnya kadang-kadang institusi kekeluargaan ini kita ya. tahu ada isu dan juga cabaran. Kita bawakan seorang tetamu hari ini untuk kita membincangkan uh, bagaimana sebenarnya untuk kita mengukuhkan kembali uh, uh -huh. untuk memastikan agar tiang-tiang individu itu sentiasa kekal uh, agar masjid-masjid yang dibina itu uh, dapat dipelihara daripada sebarang cabaran uh, global masa kini kan. Kita bawa soalan tambah hari ini uh, pastikan anda ikuti kami lah uh, sebab perbincangan kita pada pagi ini pastinya akan menarik perhatian anda semua. Okey, ke mana kita akan ke bazar hari ini? Mungkin itu antara persoalan-persoalan <laughs> kalau di bulan puasa. Tapi apa kita kita tukar naratif dan juga perbincangan itu ke mana kita nak menunaikan solat tarawih berjemaah? pada hari ini kerana untuk kita uh, memanfaatkan dan juga meluaskan uh, radius dan juga uh, tujuan ibadah kita itu di masjid-masjid yang bukan saja terdekat tetapi kalau ada kesempatan kita pergi ke masjid yang um, ya yeah, menyantuni dan lebih jauh sedikit mm -mm. untuk kita mendapatkan pengalaman yang berharga mm -mm. di bulan Ramadan ini mm -mm. itu antara perkara yang boleh kita fikirkan dalam bulan uh, Ramadan al-mubarak ini insyaallah. Ya yeah. okay, kita nak beres ketika kembali selepas ini uh, anda boleh ikuti semua perkara-perkara uh, apa pengisian kita dah sediakan untuk anda jangan ke mana-mana